Dengarkan saya cakap kan? Saya cakap seorang. Dengar, madam. Dengar. Okey, aku tak nyahu. Sekejap, saya cakap seorang. Okay, ni basic graph ya. Zero, zero. Koefisien depan x square tak ada efek apa-apa. Okay, koefisien depan x square tak ada efek apa-apa. So, daripada sini kita nampak lah. Domain dia kat sini apa? Domain dia. Okay, domain dia ke apa? Domain kita tengok. X ke Y? X. Okay, apa domain dia? Kosong. Negatif infinity. Ah, negatif infinity, infinity kosong mana? Bukan kosong. Kita tengok X dah. Kita tengok paksi X. Ini paksi X. Untuk domain tengok paksi X. Kat mana starting point graph dia? So kalau tengok kat sini, graph ni tak ada restriction apa-apa. Okay, dia tak ada X greater than 2, X greater than 0. Dia tak ada restriction apa-apa. So untuk domain, domain negative infinity, infinity lah biasanya. Sebab dia tak ada syarat. Kalau tak ada syarat apa-apa, just negative infinity until infinity. Okay, cuma untuk range. Range bermula daripada mana ni? Kosong. Kosong. Okay, sebab graf kita bermula daripada kosong ke atas. Bawah kosong tak ada apa-apa graf. Okay, so our range is from zero until positive infinity. Haa tu, senang je. Okay, hak ni hak basic. Yang this is a very basic one. So ini basic untuk x square. Jadi kalau koefisien x square dia negatif, untuk B, koefisien x square dia negatif, so dia akan jadi graf masam. Okay, just masamkan dia je. Dia sama macam macam A tadi, cuma dia graf masam. Okay, so kosong kat sini, ini X, ini Y. And then negative infinity somewhere here, infinity, negative infinity and infinity. Okay, dia sama juga macam A tadi. Dia tak ada apa-apa kat belakang X square, tak ada plus minus apa-apa. Dan X tu sendiri pun just X sahaja, tak ada X tolak 1, X tambah 2 ke bla bla bla, tak ada. So this is a basic graph only, cuma coefficient X square dia sahaja negatif, so dia adalah graf masam. Jadi domain dia, dia tak ada syarat apa-apa. So biasa tak ada syarat apa-apa, kita just stick to the domain from negative infinity until infinity. Cuma range. So range kat sini dia bermula daripada mana? Tekor. Negative infinity. Yes. So starting point dia negative infinity, dia berakhir dekat? Kosong. Kosong. Yes. Very good. Daripada negative infinity sampai kosong. Kosong tu close bracket. Okay, ada nombor biasa kita close, melainkan soalan tu bagi tahu dia adalah empty circle. Dan biasa jaranglah kita jumpa. Okay, so ini basic graph. Basic graph dia. Dia tak ada plus or minus apa-apa. Okay, this is the basic graph eh. Cuma senyum masam sahaja. Berdasarkan koefisien depan x square. Now kita nak tengok C. Okay, nak tengok C. C ni kalau graf tu ada plus minus apa-apa kat belakang ni. Dalam kes ni, C equal to Y square plus 3. Okay, what will happen to plus 3 ni? Plus 3 tu bermaksud daripada original graf, kan tadi original graf kan, Y sama dengan X square tu. So kalau X square dia macam ni. X square dia macam ni je lah, dia just basic graph je lah. Coefficient X square dia positif, so dia adalah graf senyum. Bila ada plus 3 dekat belakang tu, bermaksud dia punya Y akan move upward by 3. Dia akan bergerak daripada kosong-kosong ni, dia bergerak 3 ke atas. Okay, 1, 2, 3, 1, 2, 3, somewhere here. So kosong tu kekal, dia just naik ke 3. So daripada graf asal ni, dia bukan kosong-kosong dah lah. Sebab ada plus 3 tu, Y akan move upward by 3. So, dia akan jadi begini. Starting point dia adalah 0, 3. Dia punya minimum point adalah 0, 3. Ya, bukan 0, 0 dah lah. Kalau X square saja, abaikan dia punya coefficient depan X square tu. Kalau X square semata-mata 0, 0. Dia punya minimum point dia, tapi bila ada plus minus something dekat belakang ni, itu bermaksud graf Y tadi apa, point Y tu minimum point dia 0, 0, dia akan bergerak. Kalau plus, bergerak ke atas lah Y tu dah. Belakang ni kan, belakang ni referring to Y punya
koordinat. Ni koordinat y kat sini. Koordinat y. Okay, kalau plus 3 dia move upward by 3. Kalau minus minus dia akan bergerak ke bawah lah. Okay. Jadi dia punya domain dekat sini, domain kekal, domain dia masih lagi tak ada restriction apa-apa. So the domain is still from negative infinity until infinity, but the range, okay, the range starting from 3, okay, graf ni bermula daripada 3 dan dia naik ke atas, eh. 3 ke positive infinity. Okay, kalau plus 3 plus minus kat belakang tu dia referring to changing to the y coordinate. Kalau ada tambah maksudnya dia punya minimum point bergerak ke atas 3, kalau tolak dia turun ke bawah daripada original, eh, daripada original x square tu. Okay. So kita tengok soal lagi. Kita tengok E. Okay, E, y equal to 2x square minus 1. So this is a smiley graph. Okay, smiley graph. Saya cakap kat sini ada negative 1 kan. Okay, asal dia, graph asal dia, graph kalau y sama dengan x square tu, y sama dengan x square dia gini lah. Ini graph asal dia, y sama dengan 2x square. Coefficient x square will not have any effect on the minimum or maximum point. Tapi nombor belakang ni, yes, ada effect. Minus 1 dekat sini maksudnya dia bergerak ke atas ke bergerak ke bawah? Ke bawah. Okay, dia bergerak ke bawah kan. Daripada original point 0, 0 ni, okay, dia akan move downward by 1. Okay, dia akan move downward by 1 daripada original. So, ni. So, dia graph dia akan jadi macam ni lah. Y yang bergerak, eh, sebab X tak ada plus minus apa-apa kat X tu. So, Y sahaja. So, 0, negative 1. So, you nampak dekat sini, dia kena X exists, okay, here and here, we have two point here. Cuba awak cari apa dia punya X exists kat situ, apa value X bila Y equal to 0. Boleh tekan calculator. When X 0, what's value of Y? Sebab kita nampak kat situ dia cross. X kosong. So X kosong, Y negative 1. 0 negative 1 here. Bila y kosong. Cuba tekan calculator je. Y kosong apa value of x dia? Pak tak jumpa? Tak ada tekan calculator ke? Kelas mek kena ada calculator lah kat sebelah. 0.5 dengan 1/5. Ha? Ya. 0.5 je. 0.5 je? Ya ke? So kalau tengok kat situ dia kena 2.20 negatif 1. Set 2/2 dan negatif set 2/2, ya. Ya, kat sini adalah negatif set 2/2. Dia punya X dia ini adalah set 2/2. Okay, bukan 0.5 tu dah. Okay, so kat sini negatif set 2/2 dan satu lagi set 2/2. Nah, just kita kena tulis jugalah X intercept tu dah. Sebab dalam exam kita akan kira markah awak dari shape XY tu betul. XY tu betul, akan dapat satu markah dekat situ. Lepas tu shape tu betul, mungkin satu markah lagi. And then you plot all the coordinates correctly. Itu lagi satu markah. So, tiga markah untuk plotting sahaja. Domain dengan range tu lagi satu markah dan satu markah. So, all about 5 to 6. Ya. Yeah. So, exam kita mungkin offline. Maksudnya mungkin you all kena datang sini. Let the KPM decide. They will give the decision soon, I think. So, untuk domain kat sini pun sama juga. Domain tak ada masalah. Untuk kuadratik, domain tak ada masalah, dia akan kekal negatif infinity ke infinity. Cuma range sahaja, range akan bermula daripada apa, permulaan range dia? Negatif 1. Okay, negatif 1 sampai infinity.
infinity. Okay, boleh eh? Kalau x square plus minus kat belakang dia tu, plus minus kat belakang tu referring to x coordinate. What happened and what happened to the y coordinate? Okay, move downward or move upward by ikutlah ikut soalan dah. And then okay, habis tu lepas tu kita tengok pula untuk soalan jenis G. Okay, soalan G. Soalan G ni dia berbeza dengan atas ni. Kalau atas ni x square tu tak ada apa-apa perubahan, y je. Kat belakang ni referring to y koordinat. So dia y je yang akan berubah. Ada plus, ada minus. Okay, so itu pergerakan pada y koordinat daripada minimum point ataupun maximum point yang asal. Minimum maximum point asal lah 0, 0. Okay, now kita tengok G. G ni dia ubah dekat x koordinat pula. Y dekat belakang ni kosong, tak ada apa-apa. So dalam kes ni y tu tak berubah, still 0. Ini pun sama, y tak ada perubahan apa-apa. Okay, x ni Zana, kita tengok daripada asal kan, nak suruh faham. X, kalau y sama dengan x square saja, dia gini, 0, 0. Tapi bila x minus 1, maksudnya daripada 0, 0, point minimum dia yang asal, dia akan bergerak ke kanan. Deh, ke kanan 1. Ke kanan 1. Dia terbalik dengan y. Kalau y tu plus, kita naik atas lah. Tolak, kita turun bawah. Tapi dia terbalik dengan x. Kalau x ni, tolak bermaksud ke kanan, tambah dia ke kiri. Okay, so daripada point asal ni, 0, 0, minimum point asal, dia akan bergerak to the right, which is kat sini 1, 0. Okay, 1, 0. Allah, laju. Okay, itu apa maksud pergerakan dekat x? X minus 1, x plus 2, kuasa 2 tu, itu maksud dia. Dia bergerak apa, daripada point asal, minimum atau maksimum point asal 0, 0, dia bergerak to the left or to the right. Kalau y tadi dia bergerak atas bawah. Kalau x left or right. Okay, x left or right, y atas atau bawah. Jadi kat sini y tak ada apa-apa perubahan, still 0 sebab belakang tu tak ada plus minus apa-apa. So we don't change anything about y. So from here the domain still the same lah. Domain tak ada apa-apa, domain still negative infinity until infinity, range. So range when minimum point is 0, kat sini adalah range kita tengok y kan. Y dia kosong ke atas, graf tu ada daripada kosong ke atas, bawah kosong tak ada graf. So the range is from 0 until positive infinity. Okay, nak suruh faham apa maksud pergerakan x negatif 1. And then kalau plus belakang tu apa maksud dia? So hopefully you boleh faham. Dalam bracket kuasa 2 tu pergerakan untuk x daripada original point. Okay. Lepas tu kita nampak dekat sini ada, dia kena juga dekat part C y. So we need to find masa x kosong apa value y. So x kosong, y dapat 1. Okay, you sub saja dah. So sini 1. Masa y kosong pun x 1 juga. Ha. Okay. And then kita tengok H pula, satu lagi contoh. H pun sama juga, dekat Y tak ada tak ada plus minus apa-apa dekat belakang ni. Cuma dalam X saja dia ada X plus 2 square. So bila X plus 2 square, dia move to the left ke right? Left. Ah, left. Okay, left. Move to the left eh. Dia terbalik dengan Y tadi. Okay, ni original eh, kosong-kosong. Nak suruh awak faham. Daripada original kosong-kosong ni, minimum point dia akan bergerak to the left by 2. Okay, so ni adalah graf masam sebab koefisien x, koefisien depan ni adalah minus. So ini adalah graf masam. Okay, so dia akan jadi minus 2, 0. Y tak berubah.
sebab y tak ada plus minus apa-apa dekat belakang ni. So this is referring to y coordinates. Y coordinate. Dalam ni x koordinat. Okay, y tak ada perubahan, tak ada plus minus apa-apa. So, gitu je lah. And then di graf masa, bolehlah lukis lah dia. Okay, so ni you nampak ada kena juga dekat y axis tu. So, make sure cari, tunjuk juga you cari ni ada markah kot kat sini. X kosong. Y dapat apa tu? X kosong, Y dapat X kosong negatif 4. X kosong, Y negatif 4. Okay, itulah. X kosong, Y negatif 4. Y kosong, X dapat negatif 2. Okay, so this one is negatif 4. Negatif 4. Sorry, 0, negatif 4. Allah, hilang. Boleh kan? Itu maksud pergerak plus minus. That's why our CTS is very important untuk jadikan dia dalam bentuk ni supaya kita boleh nampak dia punya, kita boleh dapat minimum ataupun maximum point. Okay. Yang Ain tak payah buat. Okay, so macam mana pula kalau soalan macam huruf K ni? Okay, huruf K ni kita nampak dia ada X dan belakang ni ada Y koordinat. Daripada sini kita boleh terus dapat dia punya maximum point. Okay, maximum point dalam ni X koordinat lah. Dalam kat ni Y koordinat. So we are searching for a new maximum point. Okay, daripada yang asal. Daripada asal, asal dia kosong-kosong lah. And then from here we find the minimum point. Maximum point. Okay, 6 tu ambil terus saja 6. Y koordinat bergerak 6 ke atas. X ni pula macam nak cari yang X. X tolak 2 equal to 0, so X equal to 2. Ataupun bila move to the left, bila tolak dia akan bergerak ke kanan. So kita akan dapat positif, positif 2 kat sini. Okay, our new maximum point is 2.6 instead of 0.0. Okay, 2.6 and then X kosong, sorry ni X ni Y. Masa X kosong, Y dia dapat negatif 2 tak? Positif 2. X kosong, Y dapat 2. Okay, Y kosong, X dapat 6. Macam kira Y kosong, X dapat berapa tu? Alih-alih je nombor. Empat. Empat sure eh? Empat eh? Empat. Betul eh? Empat eh? Negatif 6 pergi sana, lepas tu negatif jadi positif. Lepas tu berkesut ke tu? Macam nak tengok. Kos negatif 6 sama 5. X tolak 2 square. So 6 sama dengan X tolak 2 square. Macam nak hilangkan square, set kan? Set 6. X tolak 2. So X sama 2 tambah set 6. 2 tambah set 6 lah value dia, bukan 4. So 2 tambah set 6, tengoklah. Cuba boleh tekan calculator. Kita tak nak, kita nak tahu agak-agak je nak lukis tu. 2 tambah set 6 dapat 4 point something. So 4.45 aku. Okay. So 0 to X kosong. Okay, X kosong.
Y2 sama dengan Y0 2, 6. Okay, ni dah gerak dia. Oh, ni plus minus kan? Sorry. Ni ada plus minus. Bila set kan kena ada plus minus kat depan ni. Okay, dia akan cross 2 point kat sini eh. Ah, tak apalah. Asalkan nampak je. So, ni mungkin negatif. Satu lagi adalah 2 tolak 2 tolak 6. Which is negative 0.45. Okay, kena dapatkan semua. Tempat yang dia cross x-axis dan y-axis kena ada semua untuk dapatkan full mark. Kena tahu minimum point, maximum ataupun minimum point. Okay, maximum point dia 2.6. Kita boleh nampak terus daripada sini tanpa buat apa-apa pengiraan. Okay. Minimum point, ambil je X dan juga Y tu. Sorry, maximum point. Lepas tu kena cari X kosong apa value Y dan Y kosong apa value X. Untuk Y kosong kena cross, dia akan cross 2 point lah sebab kuadratik. Kuadratik akan cross 2 point. Ataupun you mungkin tak dapat point langsung pun boleh juga. Okay, tengoklah guna calculator lah. Itulah dia what's happening in kuadratik. Untuk L, bila dia bagi kita dalam bentuk macam ni, tu yang kita kena buat CTS dulu tu. Kena buat CTS dulu supaya kita nampak perubahan pada maximum minimum point. I mean dia punya X tu macam mana tolak ke tambah daripada original. Ya, yeah? Daripada original 0, 0. What happened to the Y and what happened to the X. Kita nak dia dalam bentuk macam ni. Okay, supaya kita nampak, okay kalau ni kita nampak X tolak 2 tu maksudnya X tu akan bergerak ke kanan 2. Okay, so starting dia punya maximum point dia dah jadi 2, 6 tu ambil terus. So maximum point dia akan jadi 2, 6 instead of 0, 0. Okay, jelah dah untuk kuadratik. Boleh move on dah daripada kuadratik? Boleh. Boleh. Boleh eh, sure eh? Okay, kita teka-teki sikit. Kalau O, O ni kena buat CTS tak? Untuk O. Tak, ya. Sure? Tak perlu. Kena. Tak perlu. Okay, kena. So jawapan dia kenalah, kena buat CTS. Sebab ni ada X, kita tak nak ada X kat belakang ni. Kalau belakang ni nombor, nombor baru okey. Nombor tu menunjukkan pergerakan pada X koordinat. Pada Y koordinat. Bila ada X kat belakang ni, kita tak sih dalam bentuk 2X square tolak X. X ni kita tak nak sebab dia tak bagi apa-apa efek pun. So bila ada X ni, you kena buat CTS. Kalau negatif 2X square saja ataupun negatif 2X square plus 6 ke, itu baru tak payah buat CTS. Yang ni kena buat CTS sebab ada negatif X kat belakang ni. Okay, kalau ada X tu kena buat CTS. Kita tak nak X. Kita nak X square dan nombor sahaja. Okay, so ni kena buat CTS. Kena buat CTS. Yang ni kalau N, N kena buat CTS tak? Tak perlu. Tak. Okay, tak perlu. Ni dapat maximum point ke minimum tak point? Minimum. Maximum. Okay, apa dia punya maximum point dia? Okay, daripada sini, apa dia punya maximum point dia? Negatif 2, negatif 1. Okay, thank you. Negatif 2, negatif 1. Daripada sini kita dapat negatif 2, negatif 1 ya. Negatif 1 ni ambil terus. X plus 2 equal to 0, so X equal to negative 2. Sebab X dia akan, dia terbalik daripada Y. Kalau Y tu negatif turun bawah, tapi X bila positif dia maksudnya bergerak ke kiri instead of bergerak ke kanan daripada original maximum point. Okay, original maximum point dia apa? Apa original maximum point dia? Kuadrat. Kosong kosong. Yes, kosong kosong. Okay, original maximum point dia adalah kosong kosong. Okay, okay dah rasanya. InsyaAllah. Kita nak move kepada nak move ke cubic pula.
Okay, this is cubic. So sebelum kita pergi pada nota tu, kita nak belajar dulu asas dia. So ini asas cubic. So untuk cubic, asas dia 2x kuasa 3. Okay, bila 2x kuasa 3 saja, dia adalah bentuk graf dia bentuk huruf S. Gini dah. Ini X, ini Y. Okay, so you all adalah last syllabus kan untuk KBSM. So the next one will be KSSM. Saya tengok syllabus KSSM tu, ya Allah, kesiannya dekat adik-adik awak. So matrik pun akan jadi makin susah lah lepas ni. Okay, so you are the lucky one. So ini yang hot mudah lagi lah ni. Okay, bila KSSM masuk nanti, dia akan jadi makin susah lah syllabus ni, kita kena ubah totally. Sekarang kalau compare matrik dengan STPM dan asasi pun, rasa matrik dua lagi tu lagi susah lah rasanya kan. Kalau tengok syllabus STPM agak mencabar juga. Okay, so ni basic untuk 2x kuasa 3 ya. Bila positif, dia akan bermula di di kuadran yang pertama ni, berakhir di kuadran yang ketiga. Okay, kalau negatif pula, kalau ada negatif, basic dia akan jadi, kalau koefisien negatif, dia akan jadi G. Allah, salah. Graf yang sama juga, dia bentuk huruf S. Tak tahu bentuk benda ni korang panggil. Okay, dia akan bermula di kuadran yang kedua dan berakhir di kuadran yang keempat. Okay, tempat start dia punya lengkuk, kita panggil, apa kita panggil? Changing point, bukan. Reflection ke apa ni panggil? Zero-zero kat sini eh. Turning point. Ha, dia punya turning point zero-zero. Okay, basic dia. X kuasa 3 saja, tak ada tambah tolak apa-apa. Sebab untuk graf ni, koefisien negatif 2 tak ada efek. Apa-apa koefisien depan X cube tu tak ada efek. Kecuali negatif tu lah. Bila negatif, dia akan start dengan di kuadran yang kedua. Bila positif, dia akan start di kuadran yang pertama, turun bawah. Okay. Dia tak ada apa-apa efek nombor depan tu. Okay, hak tu hak basic dah. Ni basic-basic. Sekarang kita nak tengok what will happen if C ni, dia ada plus one. Okay, dia ada plus one. So, sama juga dengan kuadratik tadi. Bila ada apa-apa perubahan kat belakang ni, plus one, plus or minus, dia akan efek pada Y. Daripada original turning point, turning point dia original 0, 0. Bila ada plus 1, turning point tu akan bertambah 1 kan, akan naik atas 1. Buat dulu. Okay, daripada 0, 0, nak charge pen kejap. Daripada 0, 0, turning point dia akan naik up 1. Okay, cuba buat. X dia tak berubah. X dia tak ada X tolak 1, tak ada X tambah 1 apa. X dia masih lagi X cube. Nothing in X. So X is tak ada apa-apa perubahan. Cuma Y saja. Y tu akan plus 1, naik ke atas 1. So dia punya starting point yang dia yang baru berapa agak-agak? Turning point. 0, 1. Yes, 0, 1. Turning point dia yang baru. Yes, 0, 1 eh. 0, 1. Turning point yang baru adalah 0, 1. That's 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Charge pen kejap. Okay, so turning point dia yang baru. Turning point yang dia yang baru lah 0, 1. Then you kena tengok lah koefisien X cube tu positif. So dia akan start daripada kuadran yang pertama. Check, dia turun sini. Dia turun di kuadran yang ke 3. Dan 1, 3 ataupun 2, 4. Kuadran yang pertama, kalau koefisien X cube dia positif, dia akan bermula di kuadran yang pertama. Okey, lepas tu sini kena carilah. Cari, ini adalah point X kosong. Okay. X kosong, XY, X kosong, Y dia 1. Okey. X kosong, Y 1, X kosong, Y 1. Okey. X kosong, Y 1. Kalau Y kosong, X dia adalah Y kosong, Y kosong, negatif 1 kuasa 3. Negatif 1 sama dengan X cube. So X equal to negatif 1.
Negative 1 ni awak punca kuasa dia 1 per 3. Okay, dia still lagi jadi negative 1 eh. Negative 1 kuasa 1 per 3 masih lagi negative 1. So ini adalah negative 1 kosong. Okay. Ha, senang je. Kita kena tahu yang asal. Lepas tu kita kena tengok apa yang berubah. Kalau X berubah ke ataupun Y yang berubah. Okay, hak tu baru ni basic je ni. Ni basic lagi ni. Okay. Mm-hmm. Yang ni pun kita tengok I pula. I ni ada negative 2. X kuasa 3 tolak 2. So from the original turning point 0, 0, the Y will come down by 2. Dia akan turun 2 kan. So dia punya turning point yang dia yang baru adalah 0, negative 2. 0, negative 2. Dan dia masih lagi koefisien X cube dia positif. So dia bermula daripada kuadran yang pertama. Kuadran yang pertama dia akan turun ke kuadran yang ketiga. Okay, ha, gitulah. Senang sahaja. Oh, macam mana pula dengan dia punya domain dan range? Dia tak ada syarat apa-apa untuk kubik ni. So selagi tak ada syarat, dia negatif infinity ke infinity. Okay, graf ni akan terus turun bawah dan naik atas. Tak ada apa-apa syarat. So both untuk domain dan dia punya range, negative infinity until infinity. This one also the same. From negative infinity until infinity. Okay. Kuadratik tadi kita tengok maximum minimum point, tapi untuk kubik dia tak ada maximum minimum point. Dia akan continue daripada negative infinity until infinity. Melainkan kalau ada syarat. Okay, last one. Ni. So kita kena tengok jugalah ni. Dia punya, dia ada cross kat sini. Dia cross juga masa X kosong. Kita kena tengok apa value Y. So cari dulu koordinat. Masa X kosong, X kosong, Y dia negative 2. And then once Y kosong, Y kosong, Y kosong, 2 kuasa 1 per 3. Y kosong sama dengan X kuasa 3 tolak 2. So 2 bawa di sini. X kuasa 3 kat sini, so X sama dengan 2 kuasa 1 per 3. Point je ni dekat. Punca kuasa 2, punca kuasa 3 juga 1.26 something. 1.26 lah kot, lebih kurang. So this is 1.260. Okay, so untuk dapat full mark kena ada semua point. I mean point yang kena dekat axis. Yang tu wajib ada. Okay, so gitulah. That's it. And then kita tengok, okay. So ni untuk kubik, tapi awak punya syllabus, awak ni basic dia. Ni yang basic kan, bila ada X cube sahaja. Tapi dalam awak punya syllabus, kita kena tahu juga. Kita kena tahu, kita tengok lecture. Okay. GH ni dia bagi kubik yang macam ni je. Okay, ni sama dengan yang tadi. Okay, sama dengan tadi ni untuk awak punya lecture. Bila ada plus 1 dekat sini, maksudnya daripada original turning point 0, 0. Okay, daripada original turning point 0, 0, dia akan naik ke 0, 1. Okay, original turning point 0, 0, dia naik sini. Dia akan naik kat sini jadi 0, 1. This is the turning point. Okay, the new turning point for our qubit. Ha, senang saja untuk X kuasa 3 ni dah. Senang belakor kalau belajar. Untuk belajar payah. Okay, ha, ni X, ini Y. Ha, carilah masa X kosong, apa value Y, X kosong. Masuk dalam original question, so Y kita dapat 1. Masa Y kosong, X kita dapat kena cari lah. Kosong sama dengan 2X cube plus 1. Negative 1 over 2 equal to X cube. So X equal to negative 1 over 2
kuasa 1/3. Tekan kalkulator je, point pun tak apa. Negatif 1/2 kuasa 1/3. So negative 0.79. Okay, so point here is negative 0.790. Okay, hok ni hok basic. Ni basic eh, basic untuk cubic. Cuma dalam awak punya tutor, kita tengok tutor pula sebab soalan lain-lain. Lecture ni je, lecture dia bagi contoh dua ni sahaja. Tapi tutor tanya lain pula. Okay, tengok tutor sekejap. Tutor, lain tu tutor dia. Okay, ni tutor untuk cubic E dan juga F. Okay, E dan juga F, dia tak ada dah X cube plus something tu, dia terus bagi awak benda lah ni. Okay, so untuk cubic dia ada dua jenis lah. Dia boleh, tadi yang basic X kuasa 3 plus 1, X kuasa 3 minus 2, bla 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 tu. Ha, tu senang saja, dia akan jadi bentuk S. Kita dah tukar turning point. So now kita nak tengok macam tutur awak ni. Tak ada space nak rookie. Okay, apa akan jadi kalau ini cubic juga tau. Sebab bila you expand tu dia dapat kuasa 3. Ha, ni boleh tanya dalam exam. Okay. Okay, kalau gini. Kalau gini Rana nak buat. Okay, mula-mula sekali kita kena tahu koefisien X cube. Yang ni bila awak awak expand ni dia akan jadi koefisien X cube akan jadi 1. I mean akan jadi positif. So this is positive koefisien X cube. Okay, maksudnya dia akan bermula daripada kuadran yang pertama. Okay, ataupun dia akan start senyum dulu. So you buat paksi macam biasalah, buat paksi dulu mula-mula. Paksi dulu ke? Paksi dulu ke? Paksi dulu ke? You buatlah paksi dulu. X, Y. And then dekat sini, okay dekat sini, dia bagi kita faktor dah. Okay, faktor dah. Apa maksud faktor ni? Dah faktorkan X cube tu untuk kita. X dan Y. Jadi dah faktorkan X cube tu untuk kita. X plus 1, X minus 2, X minus 3. Okay, faktor yang dia bagi ni akan memudahkan kita untuk cari value of X bila Y 0. Okay, bila Y 0 maksudnya graf ni akan lalu 3 point. Bila X cube 3 lah, kalau kuadratik dia akan cross 2 point. Kalau X cube 3 point, dia akan cross negative 1. Kita tengok kat sini X plus 1 equal to 0, so X equal to negative 1. And then dia akan cross 2. And another one is 3. Okay, dia akan cross 3 point. Negative 1 kosong, 2 kosong dan juga 3 kosong. Okay, X kosong, masa Y kosong, and then masa X kosong, ada juga X kosong. X kosong, you just sub value saja. X tu sama kosong, so kita just darab 1 darab negative 2 darab negative 3. So we get 6 here. Okay, so buat plot semua point tu dulu. Kita ada negative 1 somewhere here kot. Negative 1 sini. 2 duduk sini, 3 duduk sini. Lepas tu 6. 6 duduk atas pucuk. Oh, lepas tu kan nak buat graf ni. Okay, daripada point dia tu, coefficient X cube dia positif. So graf ni akan bermula dengan senyum dulu. Dia akan bermula di kuadran yang pertama. Dia akan senyum turun bawah ni. Dia akan naik sini. Dia akan lalu semua dah. Dia akan lalu semua point ni. Kalau kita plot tadi tu. Yes. So this is your graph for cubic. Ha, ni cubic yang bukan basic. Bukan X cube plus 1 sahaja. X cube plus 3 sahaja. Kita ada coefficient X square juga kat sini. Kita ada coefficient X juga kat sini. Okay. Yang dia dah faktorkan untuk kita. So dia akan cross 3 point dekat sini. Ya, dia akan cross di 3 point. Bila X cube positif, dia akan graf tu akan jadi senyum dulu. Dia akan jadi senyum dulu baru jadi masam. Dia senyum dulu kat sini, senyum. Senyum baru dah dia masam sini. Dia akan senyum dulu baru masam. Kalau koefisien X cube dia negatif, dia akan masam dulu baru senyum. Dia akan senyum masam dulu, graf tu akan masam dulu baru dia akan naik senyum. Okay.
Satu lagi. So yang ni untuk bila dia bila x bila y kosong kita dapat tiga point yang graf tu akan lalu. Okey, negatif 1 2 3 dan satu lagi kalau dia bagi soalan macam f. Okey, kalau kita tengok f ni dia ada kuasa 2 x tolak 1 kuasa 2. Okey, berbeza f dengan e ni, e tu dia cross 3 point tapi f tu dia bagi 2 point je. Kalau kita keluarkan, kita akan dapat x sama dengan 1 dan x sama dengan 2 sahaja. Zana nak buat ni. Okey, Zana nak buat gini, hop gini. Tengok dah. Okey, last. Soalan dia tadi. Fx equal to negative 2. X minus 1 square X minus 2. Okay, so this is the question. Plot dia punya axis dulu. X dan juga Y. Dan cari masa X kosong apa value Y. X kosong dan Y kosong. So masa X kosong, okay, masa X kosong, Y kita akan jadi, you just gantikan saja X tu dengan kosong. So negatif 2 darab negatif 1 square darab negatif 2. So you get 4. And then another one, bila Y zero, so X minus 1 square equal to 0. So X equal to 1. Ya, masa Y kosong, dia akan cross 1 dan juga 2. Okay, so plot dulu point tu. Masa X kosong, Y dapat 4. So this is 4. And then masa Y kosong, X akan lalu 1 dan juga 2. Panjangkan dia sikit. Okay, what will happen for this graph is, okay, apa yang akan berlaku, graph ni adalah graph koefisien x cube dia negatif. So graph ni adalah graph masam. Ya, yeah, graph dia graph masam. So graph masam, okay, graph masam, dia akan lalu sini. Ni graph masam. Dia lalu 2 point je kan? Cuma ni dekat sini merangkum. Okay, dekat sini tu boleh macam ni. Okay, graf ni akan jadi. Okay, dia akan turun kat sini. Somewhere like that lah. Lebih kurang macam tu. Okay, dekat yang kuasa 1 ni je dia akan lalu. Dia cross X sama dengan 2 tu. Tapi bila ada kuasa 2, X tolak 1 kuasa 2, dekat situ dia takkan lalu. Tapi dia akan jadi minimum point dekat situ. Dia akan turun, dia naik balik pun dekat 1 juga. Sebab X tolak 1 kuasa 2, bila kuasa 2, Y dia tak akan jadi positif. Y dia tak akan jadi negatif. So dia tak akan turun bawah. Okay, dia akan tendang naik semula. So untuk yang ni nanti saya snap semula untuk hantar dalam group. So itulah dia basically cara nak lukis cubic. Tak ada juga nak buat satu lagi set. Set tu next time lah pula. Esok pula dah. So dia punya domain selagi tak ada syarat, domain dia tak ada masalah. Still negative infinity, infinity. Range pun sama. Okay, untuk cubic, range dia pun sama, negative infinity until infinity. Okay, kalau kuasa 1 dia akan lalu, graf tu akan lalu semua point, tapi bila ada kuasa 2 dia akan jadi maksimum ataupun minimum point dekat situ. So this one pun sama juga, dia punya domain still negative infinity until infinity. And then dia punya range pun sama, negative infinity until infinity. Melainkan dia ada apa-apa syarat.
yang dia bagi. So untuk kubik ada tiga bentuk graf, lebih kurang lah tiga. Basic x kuasa 3 plus 1, x kuasa 3 minus something something tu. And then you will come across this type of question juga. Okay, yang ada dia ni lah. So itu sahaja untuk hari ni. Saya bagi tahu lah kena buat hok mana. Okay, so see you tomorrow. Dah boleh left untuk kehadiran dia auto ni eh. Tak payah isi apa-apa lah. Thank you, madam. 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 All right. Madam. Saya minta maaf masuk dalam bag lagi tadi. Sekejap. Siapa ni? Patin. Awak tidur tak? Kan Patin tidur pagi tadi kan? Tak apa, nanti tengok saya masukkan kejap lagi. Okay. Terima kasih, madam. Okay.